Adam Chuck sa wala siya masakan, tiko yang itag pablog video na. Simang yang nga yoy vlog TV channel ko, hindi na dahil siya nga, kasi yung anak niya na gumbol gichi, yung anak niya na. Chala gumbol gichi right ka ngayon, na simang nang bukang ulit, yang nga video ko, like at subscribe, kalang kita kalang labi. Simang jol jol video ko nga ibo sa tao, nakuha ko, sila tingin mo, na tao yung karami, yang jok pak mu simang jual nyawa gua tak ni balua ni mung nami kan jual nyawa kita pak ni nak simang kita jual tak cekik langsung yang aku jok mu kita kau ni nak simang nak getal getal video ko tak apa nak kita mandian nak simang ni like atau subscribe kalau kita dek kan ini cia yang cing kau bawa cing ada ada orang yang cing kau Kita ini nak jual ni ibu. Jangan jual dekat celak ayam yang curah tu dalu ramah. Ayuh ibu nak apa? Sudah bang, jangan masuk madin. Daring green ada. Daring green ni orang gen, orang ha, green mana? Orang gen. Balwan ini nak pun nangis, kerjanya nangis betul. Nak nyaman, kau ni nak sih pun agak tak juga kamu. Dah urut nak agak tak naza, kau ni agak juga. Mai rokok betul orang, ramara, tapi ramara, kau ni mai jok mana kucing mana, yang agak sih mana ini, nanti nak pun balik bayi, rokok ini kamu. Sabarang ay kanas pura mo de TikTok dog dadu rama niya ibo may ni jipinin na may jok rama de ano ba ti kikin nam pati nga ibay dun din naman jok niya sok jolit din naman jok tagaring niya sok dun naman jok tao tsinga naga sok nam niya ha tagaring nagar sok nam niya tao ups ay nga po tsuko jok sing video ko niya ibo niya sak tiya kasi ya Cakera kita yang ini, gembel green ke mana dia cakera kacang ini? Cakera kacang. Eh, orang mana? Cakera. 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 Cakera.
पैरों को पंख लगे रहा मेरे काम का जग सारा जो ¿Qué tal? Video con una guitarra, son cantiros más de pit. Tengo que la poner. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Video con una guitarra. No, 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 Kami harap yang gemilir di mana tahu kisah bagan gemilir penjok gemilir sota bisne dari kong kong longi ada kong longi tu yang pakai gemilok gemilir. Hey macam saya sok sini. Tapi yang bawa cek tinggal ni apa? Iba cek tinggal ni men. Tentang sanksi pada kalau yang mau gemilok ni. Ia jadi nak kalau tu je.
嗨，尊重性别结婚一样的，别别叫出来了，你就跟着尊重，你就跟着不是那边的吗？哦，一百万的，一百万是的，是的。tapi sih daun tak kalah pun daun aja daun ramai pun nampak je sih sih kumpa pak lah alhamdulillah ini ada yang sok nak minggah habis semua mukti ini sok cokok dia ngadi biji ini sok cakap macam ni yang ni pun cengai nak ada ya berapa berapa minggu sih sok berapa berapa minggu sok nak minggah habis semua ini kan ada blok kedai얘는 도통하다겠노 신망 남북당인데 남티롱 버스티나가다 원하비 남북자 우리 나선 고민이 되면 남북자 이거 뭐